Well, if you're intending to brave all, hasten to her rescue and so win fair lady's heart, you'll have to do it alone, mate. I see no profit in it for me. The pirate is in your blood, boy, so you'll have to square with that someday. Now, me, for example. Aku dah malas dah nak tangkap rompak-rompak kapal orang ni. Baik kita tangkap ikan ni je. Pulak lah. Aku nak kau tolongkan aku cari lobster. Tortuga? Tun Reza lah. I'm in the market, as it were. Speed. I've heard of one. It's supposed to be very fast, nigh uncatchable. Udang lobster. No! What are you doing? Tak nak lobster bakar. Nak lobster buat mi kari. Kari pun kari lah. Okay. Kita tumbuk akar daun bawang. Akar daun ketumbar. Buat mi kari untuk membuka untuk jualan di area Ipoh. Mi boleh hantar lah mana-mana. Kali ni specialnya mi kari ni, saya bubur lobster punya air rebusan, air kukusan lobster dan isi ketam dalam kuah kari. Di samping itu, kuah supnya pun memang kami guna pati ikan bilis lah. Bagi dia rasa lebih lezat. Okey. Kita buka kerupuk. Okey, siap.